Terpedaya dengan tawaran pakej umrah murah, seorang pelajar institusi pengajian swasta sanggup mengikat perut demi memenuhi impiannya menjejakkan kaki ke tanah suci Mekah. Namun impiannya itu berkecai selepas sedar dia menjadi mangsa penipuan sindiket kumpulan tidak bertanggungjawab. Menurut mangsa Shidi, dia mengenali seorang wanita berusia 25 tahun melalui laman Facebook. Teruja dengan tawaran pakej umrah RM3,500, dia kemudian memasukkan wang ke dalam akaun wanita berkenaan. Dia hanya menyedari ditipu selepas pendedahan beberapa mangsa lain mengenai penipuan pakej umrah oleh wanita berkenaan dalam ruangan forum di internet. Wanita itu dipercayai menjalankan kegiatan penipuan melalui agensi pelancongan yang beroperasi di Sungai Petani Kedah. Bila dah tak tahu tengok kata ditipu tu, saya dapat duit ni bukannya satu saya kumpul duit sendiri, duit allowance. Lepas tu duit ayah saya bagi. Bila macam duit ayah saya bagi setiap minggu tu, saya akan simpan sikit. Lepas tu duit saya kerja. Bila cuti, saya akan kerja part time mengajar dekat Shah Alam. Daripada duit-duit tu, memang saya memang betul lah, saya tak makan. Memang itu memang betul lah, saya simpan duit betul-betul. Sebab nak bagi cukupkan RM3,000 ni bukannya kalau orang yang dah kerja lain lah. Macam saya student ni, sebab saya pay 100% duit saya sendiri. Jadi macam, untuk apa? Berat jugalah. Shidi adalah antara 64 mangsa penipuan pakej umrah berkenaan. Kesemua mereka yang kebanyakannya dari Kedah, Perlis, Johor, Pulau Pinang dan Terengganu dikatakan telah membayar untuk pakej berkenaan. Malah pada minggu lalu, mereka telah pergi ke rumah wanita berkenaan di Sungai Petani. Namun ahli keluarganya dikatakan bertindak menyembunyikan diri di dalam rumah.